Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Sizana binti Kadir. Saya merupakan usahawan pengeluar makanan bayi dengan nama Rush Baby Food. Okey, apa yang saya nak sharekan hari ini yang mana setiap usahawan kalau boleh mesti ada website. Okey, impian saya untuk ada website ni juga daripada 2019 lagi. Tapi impian saya ni tercapai bila November 2021 saya attend kursus macam mana nak buat website dan juga untuk ada domain sendiri dengan Cikgu Yasir. Okey, Cikgu Yasir ni dalam kelas selama 3 hari saja. So beliau akan sharekan apa yang kita perlu buat, apa itu website, macam mana kita nak buat, nak buat website tu jadi menarik, apa yang kita boleh tambahkan dalam website supaya customer ataupun kita punya prospek lebih berminat dan juga tak boring lah tengok kita punya website kan. Okey, so Cikgu Yasir ni memberi information ataupun training tu sangat menarik. Ilmu yang dikongsikan kita boleh terus praktikkan dan juga yang bestnya Cikgu Yasir ni seorang yang kelakar lah. So masa dalam training korang takkan, you all memang takkan mengantuk. So training tu menyeronokkan daripada pagi sampai ke petang. Okey, lagi satu, saya nak sharekan selama 3 hari Cikgu Yasir ni akan bantu kita sampai kita launching first website. Okey, so masa 3 hari tu the last day saya dah berjaya alhamdulillah launching website saya. Okey, terima kasih Cikgu Yasir kerana merealisasikan impian saya. Okey. And then Cikgu Yasir ni lepas dah habis training 3 hari tu saya masih contact tau, sebabnya saya masih nak belajar tentang macam mana nak buat Google Ads. So apa-apa yang tak faham saya akan tanya terus direct je. Dan Cikgu Yasir ni yang bestnya dia akan sentiasa akan reply. Memang tak pernah miss, sentiasa akan reply, sentiasa akan bantu saya untuk selesaikan masalah saya. So sebenarnya sampai hari ni saya masih contact Cikgu Yasir. Apa-apa masalah saya still bertanyakan dengan Cikgu Yasir. Apa yang saya simpulkan di sini yang mana saya sangatlah berpuas hati dan saya rasa ini satu-satunya trainer yang saya jumpa yang daripada mula training sampai ke sekarang masih menjawab segala pertanyaan ataupun apa-apa masalah yang kita usulkan. Terima kasih very much Cikgu Yasir kerana bantu saya dan